nanti kita akan bersama dengan duta khas kita Al-Fadhil Ustaz dikenali sebagai Abu Bais kita insyaAllah. Ini datang dari Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum daripada itu, insyaAllah pertama sekali nanti kita akan mempersilakan terlebih dahulu kumpulan marhaban kita untuk menyampaikan persembahan berzanji dan juga salawat. Mudah-mudahan dengan persembahan tersebut menimbulkan, menaikkan rasa mahabbah kita, kasih sayang kita kepada Rasulullah SAW. Dan insyaAllah sama-sama nanti kita berselawat dengan kumpulan marhaban yang diimport khas daripada Bandar Kinara insyaAllah. Dan selepas dari itu kita mempersilakan Pak Faiz, dan setelah daripada kita punya ceramah insyaAllah kita ada jamuan atau jangan balik lagi, jamuan istimewa insyaAllah. Baik, jadi tuan-tuan, minta Allah Subhanahu Wa Taala untuk tidak memalingkan masa, jadi kita mempersilakan kumpulan marhaban kita, itulah kumpulan marhaban Masjid Al-Ihsan Bandar Kinara untuk mempersembahkan berzanji dan juga membacakan untuk maulid berzanji dan untuk bersama-sama kita bersawat dengan mereka insyaAllah. Silakan. اللهم صل وسلم وبارك عليه الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم بسم الله الرحمن الرحيم أبتنب الإملاء باسم الذات العلية مشتدرا فيضى البركات على ما أنا له وأولى ويعود
Yeah.
وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، نشكر الله سبحانه وتعالى. Di atas kesembahan marhaban dan bersama-sama kita berselawat dengan mereka, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan barakah dan rahmat di masjid kita ini dan juga kepada semua yang hadir insyaallah. Jadi tentang nanti Allah Subhanahu wa taala lebih itu tidak mau membuangkan masa lagi. Jadi sebelum daripada itu saya memperkenalkanlah ceramah kita pada malam ini. Insyaallah ceramah kita akan disampaikan oleh yang berbahagia Fadil Ahmad Ustaz Ahmad Faiz Hafizuddin bin Wasli, ataupun dikenali sebagai Piu Faiz. Ya, dulu kita lihat realiti apa rancangan realiti apa dakwah itu pencetus umat. Ya, bahawa beliau telah dapat tempat yang kedua. Jadi alhamdulillah kita dapat bersama dengan beliau pada hari ini. Dan beliau juga merupakan mudir mahad mudir apa pondok Sungai Buloh, mahad Bumi Sufi Jawi di Sungai Buloh. Ya, kemudian di sana. Dan insyaAllah tentang nanti Allah Subhanahu wa ta'ala, jadi kita tidak mahu melengahkan masa. Dengan segala hormat dan ikram, kita mempersilakan Fadil Ustaz untuk menyampaikan ceramah insyaAllah. Serta terfadal masyukur Allah insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Alhamdulillah. Wasyukru lillah ala ni'matillah. Wala hawla wala quwwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah, sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadha ila yaumil ba'thi wal nahdah. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim wa huwa asdaqul qailin, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatih fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Katakan lahi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan limpah kurnia Allah, dengan sebab limpah kurnia Allah dan dengan sebab rahmat Allah, maka dengan sebab demikian itu maka kalian bergembiralah. Itu lebih baik daripada apa yang kalian himpunkan daripada hitamid dunia, daripada segala mata benda dunia. Sadaqallahu maulana al-azim. Alhamdulillah para hadirin semua. Ambo aku rasa sihat sikit suara, tak berapa nak ada. Tapi oleh kerana Ustaz Fitri jeput juga, nak cancel pun takutnya marah ke dia. Nah, jadi dengan suara tak berapa nak molek ni, harap-harapnya para hadirin semua boleh terima lah. Lama kata, oh Ustaz suara tak bunyi pun nak ceramah juga. Nah, oleh kerana last minute dia tak boleh nak cancel, jadi ambo hadir jugalah untuk memenuhi jemputan pihak masjid, terutama wabil khusus Ustaz Muhammad Fitri, untuk ceramah sempurna Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam yang kita sambut pada bulan Rabiul Anwar, bulan Rabi yang penuh dengan cahaya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sambut Maulid Nabi ini kerana Maulid, yakni kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam orang yang dilahirkan pada
pada hari maulid tersebut. Untuknya zikran Nabi, untuk ingat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sekarang ni orang-orang ni dia buat majlis zikran Nabi. Nah, mengingati Nabi, zikran Rasul, mengingati Rasul. Bila dia buat majlis zikran Rasul? Bulan Rabiul Awal. Jadi nama zikran Rasul, ingat ke Nabi. Nah, buat bila? Rabiul Awal. Hak tu lah ya tu. Nah, hak sama ya tu. Tak siwi bunyi maulidur Rasul, buh zikran Rasul. Apa tujuan kita sambut maulid, maulid ni? Iaitu ingat ke Nabi. Nah, di bulan Rabiul Awal. Jadi demo pun buat juga majlis zikran Rasul, ingat ke Rasul. Bila buat? Rabiul Awal juga, ingat ke Rasul. Jadi duk main pi tentu ya kok ya. Nah, orang hok menentang Maulidur Rasul ni sekarang ni sambut juga, tapi tak bubuh nama Maulidur Rasul. Letak nama zikran Rasul, ingat ke Rasul. Lepas tu tutup guru kita, alim ulama tua kita duk sambut Maulidur Rasul sejak daripada zaman berzaman dulu. Untuk apa? Untuk ingat ke Rasul dah. Weh, duk main gimari-gimari je. Nah, jadi berkelahi sejak daripada zaman dulu. Nabi tak buat, Nabi tak buat. Itu bukan dalilnya. Nah, bukan dalil kita nak ucap kata Nabi tak buat tu kak. Tak boleh tu kita buat. Itu tak betul dalil begitu. Karena tak ada dalam Quran Allah Ta'ala firman, wa ma lam yaf'alhu fantahu. Apa yang tidak dibuat oleh Nabi Muhammad SAW, maka jangan kamu buat. Adakah gitu bunyi dalam Quran? Tak ada. Tidak ada dalam Quran ayat seperti itu. Nah, hak adanya, wama atakumur rasulu fakhudhuh. Apa yang dibawa datang oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, kamu ambillah semampu kamu. Wama nahakum, dan apa yang Rasul tegur, jangan, jangan buat gitu. Nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, la'anan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, barulah jangan kamu buat. Nah, maka tidak ada di dalam Quran atau hadis sallallahu alaihi wasallam, sunan sittah atau sahibus sunan, tak ada satu hadis pun Nabi kata jangan ingat hari lahir aku. Itu tak ada. Oh, Nabi tak buat. Oh, Nabi tak buat kan ada benda yang lebih aula lagi. Itu pun katakan Nabi tak buat, tapi Nabi sudah isyarat dalam beberapa hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara lain hadis an sayyidina Abi Qatadah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'ila an saumi yaumil itsnaini. Nabi pernah ditanya tentang kenapa Nabi suka puasa hari Isnin. Tiap-tiap hari Isnin Nabi puasa. Lalu orang tanya Nabi, kenapa kau Nabi puasa, suka benar puasa hari Isnin? Faqala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, fihi wulidtu, pada hari tersebut dilahirkan aku. Wa fihi unzila alayya, dan pada hari Isnin tersebut diturunkan wahyu ke atas aku. Bermakna Nabi mensyukuri di atas nikmat dilahirkan. Kita pun serupa fitrah, hari birthday kita pun kita sambut. Nah, tak ada dalam Quran, tak ada dalam hadis, tapi kita sambut. Sebab apa? Sebab nikmatul ijab, nikmat yang besar Allah Ta'ala menjadikan kita daripada tidak ada kepada ada. Itu satu nikmat yang wajib kita syukuri. Nah, nikmat Allah ni banyak, terlalu banyak para hadirin semua. Nikmat Allah Ta'ala, wa in ta'uddu nikmat Allah la tuhsuha. Kalau mu nak bila nikmat-nikmat Allah Ta'ala bagi kamu, nikmatan ni satu dengan mufrad. Kalau mu nak bilang satu sahaja nikmat yang Allah Ta'ala bagi pada kamu, la tuhsuha, kamu tidak akan mampu membilang satu nikmat tersebut. Jangan kata banyak. Maka kerana tu ulama simpul, nikmat Allah Ta'ala ada dua, nikmatul ijab wa nikmatul imdah. Nikmat Tuhan menjadikan kita daripada tidak ada kepada ada, ada tu pula sebagai manusia. Kemudian nikmatul imdah, nikmat pertolongan Allah Ta'ala. Nah, tak reti-reti Allah Ta'ala tolong kita, tolong
mempergerakkan darah dalam tubuh kita, mendenyukkan nadi jantung kita, boleh menggerakkan kaki tangan kita. Nikmat tu boleh melihat, mendengar dengan sifat pendengaran dan penglihatan kita, boleh berfikir dengan akalan kita. Bahkan hak tiga ni hak paling besar, sehingga disyaratkan mukallaf mesti kena ada sifat pendengaran dan penglihatan. Kalau pekok capu buta dua-dua, maka dia bukan mukallaf. Nah, ana tak ada masuk, tak boleh nak masuk ilmu. Qul huwallazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah qalilan ma tashkurun. Qul katakanlah hai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwallazi ansha'akum, dialah Allah yang menjadikan kalian. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah, dan Allah Ta'ala ubah setiap kita ni pendengaran, penglihatan, akal, fikiran. Sebab tu kita lahir dulu tak dengar yang jauh-jauh, dengar yang dekat-dekat. Nah, tak dapat lihat yang jauh-jauh, boleh lihat yang dekat-dekat. Tak boleh mikir benda-benda besar, boleh mikir lapar kak, nak minum susu mak, jerit selalu kuah-kuah. Lama kelamaan boleh dengar yang jauh-jauh, boleh lihat yang jauh-jauh, boleh fikir perkara yang besar-besar. Tapi Tuhan kata qalilan ma tashkurun, sedikit di kalangan kalian yang mensyukuri nikmatku. Apa makna syukur? Arti daripada syukur tu sarraful 'abdi 'ala ni'mah ila ma khuliqa li ajlihi. Mengguna oleh hamba tadi apa yang diberi oleh Allah Ta'ala kepada apa perkara tersebut hikmahnya dijadikan dia. Itu dia panggil syukur. Maka dalam banyak-banyak nikmat, tidak adalah nikmat yang paling besar sekali ialah nikmat kita diberi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana ayat ya Allah Taala sebut, laqad mannallahu 'alal mu'minina id ba'atha fihim rasulan minhu yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Laqad lam litakid, qad litakid, senya sesungguhnya, mannallahu telah mengurnia nikmat nombor satu paling besar oleh Allah. Sebab tu ayat yang baca di awal tadi tu Tuhan kata kul, katakanlah, bagi tahu hai Nabi Muhammad, sampaikan, ceramahkan, kempenkan, bifadlillah, dengan sebab limpah kurnia Allah. Walaupun ada tafsiran daripada Abdullah bin Abbas, fadlullah ayil ilm, limpah kurnia Allah tu ialah ilmu. Tetapi kalau kita suri-suri, ilmu tidak akan didapat melainkan daripada ulama, betul tak? Kalau tanpa tanpa ulama, kana nasu kal bahari, laula la ulama kana nasu kal bahari. Kalau tanpa ulama, manusia seperti menata ternak. Maka ulama tidak dikatakan ulama melainkan manita sofa bila ilmi, mereka yang bersifat dengan ilmu. Artinya ilmu dengan diri dia seperti sifat dengan zat, tak boleh bercerai tangga. Macam putih di baju, kita tak boleh cerai tangga ni, kerana putih tu sifat, baju tu zat. Tak boleh kita nak bawa baju putih ni kita letak rumah puah weh, bawa putih seumur, nak bawa baju saja boleh? Tak boleh. Kerana putih tu sifat, baju tu zat. Begitulah ulama, manita sofa bi ilmi, orang yang bersifat dengan ilmu. Macam kita bukan ulama, alamat dekat sini. Masa bercakap tu nampak macam berilmu lah, ayat Quran tu, hadis Nabi ni. Tapi masa duduk praktikal, oh tak nampak macam orang berilmu dah kita. Waktu kita bukan ulama, kita hanya menakalkan ilmu ulama. Nah, ulama sungguh, dia bercakap ke, dia diam ke, dia bergerak ke, dia bangun duduk ke, dia duduk dalam seorang diri ke, dalam keramaian ke, tak berpisah ilmu daripada diri dia. Itu dia panggil ulama. Maka al-ulama warasatul anbiya, al-ulama ma'rifah, warasatul anbiya alif lam ma'rifah.
Al-ma'rifah diulang dalam satu jumlah yang sama. Tufidul hasar, memberi makna hasar dia panggil. Yang ini dengan makna hanya ulama lah, para pewaris para nabi. Itu bererti tidak akan didapat ilmu melainkan daripada para alim ulama. Dan para alim ulama lam yuwarisu dinaran wala dirhaman, mereka tidak mempusakai dinar dan dirham sebagaimana para nabi tidak mempusakai dinar dan dirham. Yuwarisu ilma, mereka mewarisi ilmu. Berarti Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggalkan ilmu. Bermaksud tafsiran Abdullah bin Abbas mengatakan kul bi fadlillah aina ilm, katakanlah hai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan sebab kurniaan Allah, yakni ilmu, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dah kita azan dulu dah. Tak ingat ustaz saya dah, kita azan dulu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن سيدنا محمد رسول الله. أشهد أن سيدنا محمد رسول الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، هات سيدنا مولانا محمد الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة، وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف. Maka tafsir Quran bil Quran, tafsirkan Quran dengan Quran, tidak salah kita kata bi fadlillah, itu ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab ayat yang lain Tuhan kata manallahu, senya sesungguhnya telah memberi nikmat nombor satu paling agung. Mana perkataan yang tidak digunakan melainkan nikmat nombor satu yang paling agung. Alhamdulillah. Alal mu'minin, di atas orang mukmin, orang beriman. Apa nikmat yang nombor satu paling agung? Iz ba'atha fihim rasulan minhum, iaitu dibangkitkan daripada mereka itu seorang rasul, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Minhum
daripada mereka itu, yakni di kalangan manusia. Nah, sebab tu Nabi Muhammad, ya, manusia, bukan malaikat, bukan jin. Kalau Allah Ta'ala utuskan Nabi di kalangan malaikat untuk kita, macam mana kita nak iktidak, nak ikut, nak ittiba? Nah, malaikat bukan zukur, bukan inas, bukan laki-laki, bukan perempuan, tidak makan, tidak minum, tidak berbini, tidak beranak. Lepas tu mampu kerah kita ni, selok kita, tak boleh buat apa-apa. Nah, kita ni ada jantan, ada betina, ada laki-laki, ada perempuan, ada rasa nak bini, nak beranak, ada rasa nak makan, nak minum, nak tidur. Lepas tu kalau Nabi di kalangan malaikat, ah tidak. Qul, kata hai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama ana basyarum mislukum, hanya sahaja aku ni manusia seperti kamu, yakni manusia, bukan jin, bukan malaikat, apatah lagi Tuhan. Nah, tentu lagi tidak, Nabi itu ialah manusia, tapi bukan seperti manusia biasa. Itu lah. Nah, YB pun tak serupa dengan kita, betul tak? Oh, dia jalan atas jalan raya, walaupun serupa jalan raya tu lah, jalan raya yang sama, tapi dia ada bodyguard dia, escort dia, tonton-tonton bunyi, kita kena duduk tepi, wih dia lalu dulu. Oh, hebat dia. Kita jalan dulu, kita kena duduk tepi, wih dia lalu. Lain, buat apa? Buat ayah YB ya. Apa kalau Nabi lebih pada YB lagi? Nah, buat tu Nabi kata, lastuka hayatiku, aku tak serupa dengan hayah. Nah, kelakuan kamu, aku tak serupa. Walaupun aku manusia, tapi tak serupa. Yuha ilayya, diwahyukan kepada aku. Ah, tak serupa lah. Ada, fok kita, dapat wahyu juga. Eh? Ada malaikat Jabri tu. Ada. Nah. Ada malaikat Jabri, Mikail tu. Belah dada kita, cuci hati kita, sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada. Maka kerana tu ada perkara-perkara yang khususiyah bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak boleh kita lancang mulut kata Nabi ni serupa ya kita manusia biasa. Aduh. Ini dia panggil su'ul adab ma'an Nabi. Jahat akhlak adab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha? Orang yang jahat akhlak adab dengan Nabi boleh jadi terbatas segala pahala amalan dia, boleh jadi. Ha? Cuba tengok dalam Quran. La tarfa'u aswatakum fawqa sawtin nabi wa la tajharu bil qawli kajahri ba'dikum antabarruhum wa tuk apa dengar dah dalam ayat Quran dia sebut, jangan kamu angkat suara kamu lebih daripada suara Nabi, jangan kamu panggil Nabi seperti kamu panggil sesama kamu. La taj'alu du'a ar-rasul ka du'a ba'dikum ba'd. Kenapa boleh jadi ahbata a'malukum, boleh membatalkan segala amalan-amalan kamu, wa antum la tashur, mu tak sedar. Ah, tengok. Mak apa? Sebab su'ul adab, jahat adab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan pula melampau sampai kata Nabi Muhammad tu Tuhanlah, ha, tu melampau ya. Tak leh juga begitu. Nah. Ha, tapi umumnya tak ada lah melainkan ajaran-ajaran sesat. Ha, ajaran-ajaran batiniah. Ha, yang membawa menuhankan Nabi ini bukan daripada jumhur, ha, ajaran agama Islam kita. Walau firqah seumpama Mu'tazilah sekalipun tak ada, semua mengatakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah afdalul makhluk alal itlaq, selebih-lebih makhluk di atas itlaq. Apa di atas itlaq? Ai bila qaid, tanpa qaid. Dengan syurga Nabi Muhammad lagi mulia, dengan arasy Nabi Muhammad lagi mulia, dengan qalam, dengan luh mahfuz, dengan apa sahaja makhluk kejadian Allah, maka Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah makhluk Allah yang paling afdal, yang paling mulia. Nah, maka tu nikmat yang sangat agung. Yatlu alaihim, ah, tengok. Yatlu alaihim ayatihi, membaca di atas mereka itu umat ayat-ayat Allah. Bukan ilmu. Ilmu. Wa yuzakkihim, menyucikan mereka itu umat daripada jahiliyah, daripada akhlak mazmumah, bahkan menyempurnakan akhlakul karimah. Bu'istu liutammima makarimal akhlak, aku diutuskan bukan hanya untuk mengajar akhlak yang mulia, tapi menyempurnakan akhlak yang mulia.
wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah, dan mengajarkan Alkitab, yaitu iman. Karena kita ni sejak daripada Taurat, Injil, Zabur ke Al-Quran, iman sama. Nah, rukun imannya sama. Start daripada Tu Adam sampai Nabi Muhammad SAW, rukun imannya sama. Beriman dengan Tuhan, beriman dengan malaikat, beriman dengan kitab, beriman dengan Rasul, beriman dengan segala, dengan hari kiamat, qada dan qadar, baik dan buruk. Ada. Sama. Wal hikmah ay syariah, dan mengajarkan hikmah, iaitu syariat. Syariat tak sama lah. Syariat Nabi Musa lain, syariat Nabi Isa lain, syariat Nabi Daud lain, syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam menasahkan segala syariat-syariat Nabi dulu. Kekal syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah, hingga hampir kiamat. Tak sama. Wa in kanu min qablu, kalau tidak Allah Taala bui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu, jika tidak Allah Taala bui Nabi Muhammad, tidak Allah Taala bangkitkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelumnya, kita manusia la fi dhalalin mubin, di dalam keadaan sesat yang sangat nyata. Maka nikmat apa lagi yang terlebih besar nak melebihi daripada nikmat diberi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tak ada. Wa bi rahmatihi, dan rahmat dengan sebab rahmatnya. Tadi dengan sebab limpah kurnianya, tak ada dah limpah kurnia hak paling besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi walaupun Ibnu Abbas tafsir kata ilmu, boleh kita faham dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lah ilmu. Dia panggil min itlaqil musabab wa iradati sabab. Sebut ilmu tapi naknya Nabi Muhammad. Sebab nak dapat ilmu tidak akan dapat melalui Nabi Muhammad, melainkan melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau tuan-tuan para hadirin semua tengok kitab-kitab alim ulama berjilid-jilid tebal, kalau disusun dalam sebuah masjid ni, lebih kitab-kitab alim ulama tulis lagi berbanding keluasan masjid ni. Banyaknya, besarnya, ilmu tersebut. Mari di mana ni kalau tidak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Fakulti-fakulti di universiti tu, bahagian usuluddin ke, bahagian syariah ke, bahagian lughah ke, takhasuh tu, takhasuh ni macam, tak akan ada fakulti-fakulti tersebut kalau tanpa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebutnya ilmu, naknya ialah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min itlaqil musabab wa iradati sabab, dia panggil. Sebut musabab tapi naknya ialah sabab, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa bi rahmatih, dan dengan sebab rahmat Allah. Allah. Tak ada adalah rahmat Allah paling besar. Nabi sendiri pun mengaku, ana rahmatun muhdatun, aku ni ialah rahmat yang dihadiahkan oleh Allah untuk manusia. Sebagaimana firman Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tidak kami utuskan engkau wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa, melainkan hikmahnya rahmatan lil alamin, rahmat untuk sekalian alam. Lil alamin boleh kita pakai sekalian alam, boleh kita kata ayil insi wal jin minas saqalain, sebab kita manusia dengan jin ni ialah makhluk yang dituntut dengan tuntut berat daripada syarak dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia panggil irsal Nabi Muhammad untuk kita manusia dengan jin, irsalu taklifin, dia panggil diutuskan untuk memberat, untuk memberat. Hanya Nabi Muhammad. Kalau nabi-nabi lain, irsalu taklif hanya untuk kaumnya, untuk kerabatnya, untuk bangsanya, untuk orang negerinya. Tapi Nabi Muhammad tidak, hanya untuk bangsa Arab Quraisy saja, tidak, tapi untuk sekalian manusia.
dia Melayu ke Cina ke Sia Boya Korea Arab Amerika Australia mana sekalipun sebut kata dia manusia, dia termasuk umat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baki lagi umat Nabi Muhammad ni ada dua. Ada ummatul ijabah. Itu kita ni ummatul ijabah. Umat Nabi Muhammad yang menyahut seruan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang terima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi dipanggil ummatul da'wah. Umat Nabi Muhammad yang wajib kita kena ajak dakwah. Nah, seru dia. Nah, bukan kata paksa tidak, bukan ikrah, lain tu. Paksa tak leh dalam agama. La ikrah hafidin, tidak boleh paksa di dalam agama. Sebab tu dari seorang sahabat namanya Hassin Al-Khazraji. Dia punya anak ketika kecil dia letak di jagaan kampung orang-orang Yahudi di pinggir Madinah. Maka bila anak dia besar kembali ke kota, ke bandar, nah, ketika itu Islam sudah masuk ke Madinah Al-Munawwarah, ke Yathrib. Nah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah pun duduk di Madinah dan mengubah nama Yathrib kepada Madinah. Lalu Hassin Al-Khazraji lobi anak dia supaya anak dia masuk Islam, pujuk anak dia, nah, masuk Islam lah anakku, nak mu masuk Islam dah, nah, ayahmu pun masuk Islam dah, dari abang-abangmu pun masuk Islam dah, mu sorang lah, nah, tak masuk lagi, duk peluk agama Yahudi, keluarga angkat kamu, masuklah, nanti abah beli kereta, nanti abah beli Ferrari ni, nah, pujuk lobi. Taknya mahu anak dia. Ah, tak boleh aku. Nah, tak usah aku. Nah, aku sedar dengan agama Yahudi dah. Akhirnya Hassin Al-Khazraji buat ugut ganas. Dia panggil teror. Nah, buat ugut ganas kepada anak dia. Seorang bapak mengugut dengan keganasan kepada anak sendiri dengan mengatasnamakan agama. Kalau mu tak masuk Islam, aku tembakmu. Aku sembelihmu. Aku bunuhmu. Maka turun ayat tadi atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La ikraha fid-din qad tabayyana ar-rusydu minal ghay. Tidak ada paksaan di dalam agama. Kalau sesungguhnya kebenaran itu jelas lagi nyata. Ya rasa. Nah, famanka apa? Siapa dia nak beriman, falyu'min wa man syaa wa man faman syaa falyu'min wa man syaa falyakfur. Siapa nak beriman sila. Siapa yang nak kufur pun sila. Tak boleh nak dipaksa. Maka sebab tu Islam ni agama rahmat sungguh. Walaupun pernah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terlintas dalam fikiran Nabi nak mengislamkan semua manusia yang ada di atas muka bumi. Nah, lalu Allah Taala pun kritik. Allah Taala tegur. Walau syaa rabbuka la amana ma fil ardi kulluhum jami'a. Afa anta tukrihun nas hatta yakunu mu'minin ka walau syaa rabbuk. Kalaulah Tuhan engkau menghendaki, kalau Tuhan mun nak hai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tak ada kena mu berdakwah, tak ada kena utuh mu boleh. La amana man fil ardi kulluhum jami'a, pasti senang bagi Allah untuk buat semua manusia ni mukmin muslim, semua masjid, semua surau, tak ada gereja, tak ada tokong, tak ada ketik. Ha. Nah, semua masjid belaka. Boleh. Kalau Tuhan nak, Tuhan boleh buat gitu. Tapi betul kau semua Islam belaka? Dah. Realitinya ada orang bukan Islam. Betul tak? Ada bukan masjid. Ada kerja gereja, ada tokong, kanisah, ketik. Nah. Berarti Tuhan tidak nak semua mukmin muslim semua. Afa anta tukrihun nas hatta yakunu mu'mini? Adakah patut engkau hai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak mengikrah, nak memaksai, nak mengerasi di atas sekalian manusia supaya mereka mukmin belaka? Istifham bermakna ingkari, yakni dengan makna tentu tidak patut. Maka kekal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di atas hikmah asal diutuskan Nabi Muhammad rahmatan lil alamin. Rahmat besar untuk orang mukmin. Rahmat besar juga untuk orang bukan mukmin. Mukmin yang taat, mukmin yang asyik,
kafir munafik rahmat. Rahmat apa tengok? Tidak diturunkan balak wabak seumpama umat-umat nabi-nabi dulu. Nah, umat nabi dulu kalau deraka dengan Allah Taala dengan beberapa tempoh masa habis lenyap. Tuhan balik bumi, Tuhan hata, nah, hujan batu ke, nah, mati habis. Tapi tak gitu. Sebab wa anta fihim. Tuhan kata dalam Quran. Padahal kamu berada pada mereka. Kamu ada dengan mereka. Kamu diutus dah. Maka kamu tu ialah rahmatun muhdah, iaitu rahmat yang dihadiahkan oleh Allah Ta'ala. Maka tidak syak wa bi rahmatihi, dengan sebab rahmat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahmat Allah iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa bidzalika falyafrahu. Maka dengan sebab demikian itu, apa? Kurniaan Allah Nabi Muhammad, rahmat Allah iaitu Nabi Muhammad, falyafrahu. Lam pada kata falyafrahu, lamulil amri. Lam pada kata falyafrahu, lamulil amri. Lam yang menunjuk makna amar, perintah, suruh. Kalau yang mengaji ilmu usulul fiqh, amar, perintah daripada pihak Tuhan, nah, pihak Rasul. Al-amru hakikatan lil wujud. Amar, perintah daripada Tuhan ini, hakikat makna asal yang dihantar ialah wajib. Sehingga ada dalil yang lain, qarinah yang lain, yang memalingkan makna asalnya wajib baru turun kepada sunat. Maka kalau tidak ada, maka kekal di atas makna asal iaitu wajib. Fabidhalika falyafrahu, maka dengan sebab Nabi Muhammad itu, falyafrahu, maka wajib kalian bergembira. Oh, nah, tidak ada orang yang sedih dengan sebab lahirnya Nabi Muhammad, dengan sebab diutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melainkan syaitan, melainkan iblis. Iblis bila tahu kata Nabi Muhammad diperanakkan, berjerit selak dia. Oh, sudahlah Muhammad dia. Ah, tu tengok. Jadi sebab tu orang yang benci kepada maulud, nah, seolah-olah lah dia tu syaitan lah. Serupa dengan syaitan perangai. Sebab maulud tu Nabi Muhammad, maulid tu hari kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi beci kau maulud, beci orang nak menyambut hari lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingat ke Nabi ke, ingat ke Nabi, tengok. Duk baca, tapi tak disikit ya baca saya juga, nah. Sedap tu. Nah, aduk nak baca wa ba'du fa aqulu wa sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ha, wa sallama ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib. Nah, nasak Nabi tu, oi, kalau boleh jangan tinggal. Nah, biar anak-anak kita didengar juga nasihat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena dalam ilmu tauhid sekalipun, ma'rifatur rasul, kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mesti melebihi daripada kenal nabi-nabi yang lain. Nah, kalau nabi yang lain tu cukup kita tahu. Idris, nabi lagi rasul. Nuh, nabi lagi rasul. Adam, nabi lagi rasul. Nah, Hud, nabi lagi rasul, cukup dah. Hud bin gapo, bin gapo, tak apalah, kita tak tahu pun. Nah, tapi kalau tanya Idris, siapa dia Nabi Idris? Idris mana pula, Pak Iyih mana ni? Tak sah iman dia. Nah, kufur dia. Tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kena tahu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Abdul Manaf. Nah, Muhammad bin Aminah bintu Wahbin. Sekat tu cukup dah. Lepas dah fardu ain. Jangan siapa tak kenal langsung. Dilahirkan di mana? Nah, terima wahyu umur berapa? Nah, berhijrah ke mana? Wafat di mana? Allah. Tak sah iman dia dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau sudah tidak sah syahadatul rasul, tidak sah juga syahadatullah. Nah, sebab terhenti syahadatullah dengan syahadatul rasul. Kalau setakat syahadatullah, Yahudi, Nasrani mengaku Allah Tuhan dia. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Kalau mu tanya orang kafir ahli kitab, siapa buat langit, siapa buat bumi, dia jawab Allah.
Nah, jadi kalau tidak ada Muhammad Rasulullah, kata ulama, nescaya isytirak, bersekutu iman seorang tu dengan seumpama Yahudi dan Nasara. Jadi Nawawi jadi tak serupa dengan Yahudi Nasara, kena ada makrifatun Nabi. Paling kurang makrifatu ammah, kena Nabi secara umum di dalam ilmu akidah. Nah, ni kadang-kadang dalam ilmu akidah pun tak lepas. Tak lepas. Nah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersifat siddiq. Siddiq apa makna benar? Mutabaqatu khabari lil waqi', muafakat apa yang dikhabar oleh Nabi dengan realiti yang berlaku. Nah, ramai mana orang kalau tak mengaji ilmu akidah, maka dia syak dengan khabar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia ragu-ragu. Nabi kata di akhir zaman apabila Dajjal mengaku dirinya Dajjal. Nah, maka makanan untuk orang mukmin ketika itu ialah zikrullah. Nah, ayu ta'am yajri zalika biz zaman ya Rasulullah. Apakah makanan Allah Taala buat untuk orang mukmin pada ketika itu ya Rasulullah? Rasulullah kata at-tahlil wat takbir wat tasbih wat tahmid yajri zalika bit ta'am. Makanan untuk orang mukmin ketika itu ialah tahlil. Halala yuhallilu tahlilan ay qala la ilaha illallah. Mana la ilaha illallah, la ilaha illallah, sedawa kenyang. Nanti Dajjal mengaku Dajjal seksok. Nah, jadi kalau orang tak mengaji akidah, orang kata betul kau ni Nabi ni cakap gini ni, macam tak logik pula, kapi dia jangan main-main. Nah, padahal apa yang Nabi sebut tu pasti berlaku. Hak Nabi khabar tu pasti begitulah akan berlaku. Nah, dan amanah Nabi, amanah apa? Hibzullah zawahirahum wa bawatinahum anil manhiyah. Allah Ta'ala jaga zahir batin mereka itu Rasul, terutama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daripada perkara yang dilarang, perkara haram, perkara makruh. Hatta khilaful aula Nabi tak buat. Nah, khilaful aula pun Nabi tidak buat. Apa khilaful aula? Menyalahi yang paling afdal, Nabi tidak buat. Karena Nabi itu amanah ataupun ismah, maksum. Bahkan kemaksuman Nabi satu-satunya yang digezek, diwarta di dalam kitab suci Al-Quran. Nabi-nabi lain maksum tapi tidak dicerita di dalam kitab-kitab. Nah, maksum tapi tidak diwarta. Nabi kita Muhammad maksum, diwarta di dalam Al-Quran. Yaghfiru lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Yaghfiru lakallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Pasti Tuhan telah mengampuni kalau ada dosa yang terdahulu dan terkemudian bagi engkau hai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya tak ada dosa. Nah, lalu kalau dia tak mengaji ilmu akidah, dia pergi baca hadis. Weh, Nabi pun lewat semayah subuh juga tu ada. Ah, sudah. Nabi pun kecing berdiri ni. Ah, sudah. Nabi pun minum air sambil-sambil berdiri ni. Ah, kata Nabi maksum. Ah, dia tak ngaji ilmu akidah. Dia terjun ke hadis selalu. Boleh jadi rasa tak? Boleh jadi rasa. Nah, dia datang tashkik oleh orang-orang orientalis, orang-orang ilhadiyyin, untuk mendatangkan syak, ragu-ragu kemaksuman Nabi SAW. Wano Nabi bini siapa lama ni? Nah, kita sorang pun tak agak cetun dah. Nabi ni belak ni. Apa punya nafsu ni? Ah, sudah. Sedangkan Nabi berbuat tidak dengan hawa nafsu. Nabi bercakap tidak dengan hawa nafsu. Nabi diam tidak dengan hawa nafsu. Nah, semuanya wahyu daripada Allah. Ama yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Tidak bertutur. Sebut tutur saja, tidak tutur saja. Aqwaluhu wa af'aluhu wa iqraruhu. Nah, semua sekali percakapan Nabi, perbuatan Nabi dan diam Nabi, itu semua ialah wahyu daripada Allah. Boleh diistimbak hukum sehingganya oleh ulama. Ha, sebab tu orang duk puji Nabi tadi, duk baca berzanji ke, duk baca qasidah burdah ke, duk baca maulid, maulid banyaklah maulid ni dikarang oleh ulama. Nah, itu maknanya memuji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setengah orang marah puji Nabi. Apa gak duk puji Nabi?
Nah, dia marah orang puji Nabi, pelik tu. Kalau puji ni lawannya caci. Nah, jaga-jaga tu. An-nahyu 'ani syai' tegah meninggalkan sesuatu pekerjaan. Apa? Tegah orang jangan puji Nabi. Yang nak puji kat Nabi, ada orang cakap gitu tu. Ha. Amrun bididdihi, pada makna suruh orang buat sebelah lawan bagi pekerjaan yang kita cegah. Apa? Lawan bagi puji caci. Jadi jangan puji Nabi, pada makna cacilah Nabi. Ha, berat tu. Ha, berat tu. Jadi tak usah nak tunjuk warak lebih pada orang lah. Nah, ulama buat tu comel belakang dah. Ambil daripada perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mananya di zaman Nabi ni ada dah seniman-seniman. Nah, penyanyi-penyanyi. Bahkan Nabi dalam masjid Nabi tu dia siap, Nabi siapkan pentas, stage untuk seniman-seniman ni mempersembahkan apa karya-karya terbaru. Nah, hasil daripada kesenian masing-masing. Antara lain ialah Sayyiduna Hasan bin Thabit radhiyallahu taala anhu. Seorang seniman. Jadi ingat kau seniman ni Piramli seorang ke kan? Nah, dak eh. Zaman Nabi ada dah seniman. Dan Nabi meraikan sahabat-sahabat yang seniman, berjiwa seni. Nah, nyanyi, menyair, nah, bersajak dan sebagainya. Satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk dalam masjid. Maka para sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum ajma'in bangun berdiri kerana menghormati Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk. Nah, ceritalah tengok orang besar masuk gak pak bangun nak nak hormat. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana syadidul haya'i wat tawadhu', akhir berzanji dia tadi ni adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam syadidul haya', bersangatan malu perkara-perkara yang Allah taala cegah. Kita tak malu perkara Allah taala suruh, kita balik. Nah, nak imarah masjid malu, nak jadi tu imam malu, nak lawan azan pun malu, nak masuk sah tamu depan sikit pun malu, duk badi menolak. Mu eh, mu duk badi tolak punggung kat gong. Tak tene. Tu. Isaru bil qurbi makruhun. Mendahulukan orang lain dengan perkara ibadah itu makruh hukum dia. Nah. Jangan malu dengan perkara ibadah. Nah. Tapi jangan pula melampau. Orang tak tolak jadi imam pun kita jadi imam tak sini. Ha, untuk bila ada dah pun kita berhubung, untuk bila mai tak kena juga gitu. Kena ada muruah pun kena jaga. Nah. Orang tak suruh mengajar pun kita ambil mikrofon mengajar juga. Ah, tak kena tu lagu tu. Nah, tapi bila orang suruh, ah, ustaz mengajar, eh saya malu, tak kena tu. Nah, jadi imam tak? Eh saya malu eh. Nah, tak kena tu. Nah, jangan malu perkara ibadah. Nah, masuk sarap. Oh, kita berebut. Ah. Tu baru kena. Nah, tabung mari pak pegal. Masuk hak kita dulu. Bukan nak bagi nolak mu. Aku buat sia ni mu. Nak bagi tolak ni. Tak kena gitu. Isaru bil qurbi makruh. Nah. Tapi kalau maksiat, ah, syadidul haya. Nabi bersangatan malu kalau maksiat. Malu. Jadi kita pun kena malu. Kalau tua-tua tak main masjid lagi. Umur 40 lebih dah fardu ain tak lepas lagi. Kena malu. Nah. Tak tahu syarat qudwah mengikut imam berapa. Hukum muafiq masbuk lagu mana. Semaya jemaah bertahun-tahun jak di muda sampai ketua. Hukum hakim pekoh tak mengaji tak tahu berapa. Eh, kena malu tu. Malu eh berasa. Kena ambil kitab mengaji. Tok guru mengajar kadang-kadang. Kita duk lepak tepi dinding. Nah. Sambil-sambil tunggu isyak. Oh, ngatuk tidur selok. Nak khabar-khabar oleh khomat baru gak baru bangun. Tak ada arah belaka tu. Kena malu sepatutnya. Nah. Wat tawadhu dan bersangatan tawadhu. Tawadhu ni mana? Merendah hati. Bukan merendah diri. Kalau merendah diri ni berah yang pendek lah paling tawadhu sekali muka dia paling rendah. Nah. Jadi bukan rendah diri tawadhu ni, rendah hati. Jiwa tu rasa rendah. Sama, tak ada berasa aku lebih muka aku, aku paling aku, aku tak ada. Sama. Nah, buah kerasa diri lebih hina, ha tu sepatutnya mimba bil aula. Kan kita ada ke? Okay? Nah, aku, aku. Aku gini, sudah. Nah.
aku ustaz ke, aku syekh ke, aku maulana ke, aku YB ke, aku datuk ke, aku profesor, aku siap. Nah waktu ke selesai, tak ada apa dah. Nah, rosak dunia akhirat. Gapo? Takabur. Nah, takabur so je iblis ni dilaknat sampai kiamat. Wa inna alaika la'nati ila yaumiddin. Sesungguhnya laknat aku ke atas engkau hei iblis sampai kiamat. Bawa iblis rasuah, iblis togok arak masuk disko. Nai tok aling tak buat kerja lagu tu. Iblis ni tok aling tak buat kerja lagu tu. Lepas tu aba wastakbara wa kana minal kafirin. Takabur so. Hai ni apa takabur? Ana khairum minhu. Aku lebih baik. Aku. Tu siap. Kena waktu selesai masalah. Nah, Nabi dah sangat tawaduk, sangat rendah hati. Maka kerana tawaduknya Nabi, rendah hatinya Nabi, walaupun bagai-bagai kelebihan Allah Ta'ala bagi, tapi oleh kerana jiwa Nabi itu tawaduk, maka Nabi suruh sahabat duduk. Dah sahabat bangun duduk. Nah, sahabat bangun nak hormat. Duduk. Nah, tiba-tibanya satu orang sahabat namanya Hasan bin Thabit tadi tidak mahu duduk dia. Diri cegak, cacar, tak sedia duduk dia. Nah, sahabat-sahabat kata, "Hei Hasan, duduk, Rasulullah suruh duduk." "Ah, aku nak berdiri juga." "Biar." Bila Rasulullah lalu depan Hasan bin Thabit dengan secara spontan, itu hebat. Sebab tu zaman Nabi ni zaman terhebat bahasa Arab. Syuara ke, penyair ke, paling hebat. Maka sebab tu Quran diturun, tidak ada satu orang syuara, penyair yang mampu mendatang walaupun surah yang paling pendek. Nah, inna a'tainakal kautsar tu kan paling pendek. Adalah orang nak buat tiru juga. Inna a'tainakal aq'aq. Bunyi pelik. Orang kafir pun suka. Apa kal aq'aq. Pelik. Sebab zaman tu zaman terbaik bahasa Arab, orang Arab. Nah, tak boleh nak tanding lah. Kedia-kedia siapa lah ni, ya, macam kita lah. Nah, zaman Piramli cakap dengan zaman kita, zaman hantuah cakap tak sama ni. Nah, zaman tu zaman bahasa Melayu yang paling perfect, baku dan kemah bah. Kita ni rojok habis dah. Nak-nak orang Kelantan lagi banyak rojok. Lagi banyak rojoknya. Nah, dia tak mahu duduk. Hasan bin Thabit. Bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu, spontan beliau bersyair, menyanyi. Nah, ya kata mana? Qiyami lil azizi fardun alayya wa tarku fardi ma huwa mustaqim. Ajibtu liman lahu aqlus salimu yara hadzal jamal wa la yaqum. Aku berdiri untuk kekasihku ialah satu kewajipan ke atas diriku. Siapa kekasihnya? Iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kau yang wajib di atas diri aku. Biar Nabi Muhammad suruh duduk pun, itu hak dia tawaduk. Nah, macam gitulah Tan Sri hak tawaduk. Kalau ada Tan Sri, ah, tak usah panggil Tan Sri lah. Panggil Loh gitu. Nama Tan Sri Dalah dia ni. Panggil Loh gitu je. Itu hak dia nak tawaduk. Nama kita panggil Dalah sungguh dia dia ni. Ha, tak kena tu ilah kita tu. Nah, Perdana Menteri nama Ismail Sabri. Nah, nama gelarannya apa? Datuk ke Tan Sri? Datuk deh, Datuk Seri. Ha, Datuk Seri kita, Datuk Seri. Nah, contoh, ya, tak usah Datuk Seri lah. Panggil Ismail gitu kita. Ha, Ma'il, mana Bubadah Parlimen ni ada projek-projek ke apa? Hai, mu ni tak reti akhlak, tak reti adab. Hak dia nak tawaduk tu hak dia. Hak kita nak berakhlak tu hak kita. Nah, hak Nabi nak tawaduk duduk. Tapi hak Hasan bin Thabit kata, ini hak aku, kewajipan di atas diriku. Ajib, dia kata, wa tarkul fardhi ma huwa mustaqim. Meninggalkan kewajipan itu bukan perkara yang benar. Tinggal kewajipan tak betul tu. Betul tak? Berjanji bukan main, selawat sambil berdiri, semaya subuh dah. Sudah. Hak tu hak wajib semaya subuh tu. Nah, hak ni hak
hak sunat je, hak haruh je. Nah. Jadi tinggal hak wajib itu tak betul. Fatarku fardhi ma huwa mustaqim. Tinggal benda wajib itu tak betul, tu hijab tak betul, tinggal benda wajib. Ajibtu liman lahu aqlu salim. Aku heran dia kata tengok orang yang ada akal yang sejahtera. Tak cedera akal dia. Tak gila, tak bodoh, sejahtera, cerdik, bijak. Tapi ya rahatal jamal wala yakumu. Tengok kecantikan yang lalu di hadapan dia, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala yakumu, tidak berasa tercengang untuk diri melihat. Aku pelik sungguh dengan orang ni. Dia pula sindir sahabat-sahabat lain. Maka Rasulullah marah tak? Dah. Rasulullah senyum. Rasulullah pergi isteri. Rasulullah, "Aik, Hasan, melampau dah ni. Nah, agak-agak nak tanya." Bermakna memuji Nabi termasuk daripada sunnah takririyah. Sunnah yang didiamkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Jadi kita orang Melayu ni sebut sunnah ni hak Nabi buat, ya? Tak tahu tu. Sunnah ni bukan mesti hak Nabi buat saja. Ada benda hak Nabi tak buat, tapi Nabi royak, Nabi cerita. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, dia panggil sunnah qauliyah. Ada benda hak Nabi tak kata, tapi sahabat cerita Nabi buat. Ya, an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fa'lu kaza wa kaza, contoh sahabat cerita sesungguhnya Nabi telah memperbuat akan begian-begian-begian. Maka dia panggil sunnah fi'liyah. Ada benda hak Nabi tak kata dan Nabi tak buat. Siapa yang kata? Orang lain yang kata. Orang lain yang buat. Sama ada di depan Nabi atau di belakang Nabi. Lalu dikhabarkan kepada Nabi. Lalu Nabi tidak ingkar. Kalau Nabi, kalau tu kalau yang maksiat, kalau yang haram, kalau yang dicegah, Nabi tidak akan bertolak ansur. Nabi tidak akan dia takut. Dah, bukan sifat Nabi dah gitu. Pasti Nabi akan engkar situ selalu. Nah, itu sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi tiba-tiba Nabi tidak engkar. Nabi diam, Nabi senyum, Nabi tak kata apa. Maka dipanggil sunnah takririyah. Nah, sunnah Nabi juga. Jadi duk puji Nabi saat ini, itu sunnah Nabi. Nah, puji Nabi. Duk baca. Nah, al-jannatu wa na'imuha sa'dul liman yusalli wa yusallim. Al-jannatu wa na'imuha wal huru wa wildanuha wa futufuha daniyah. Al-hana wal ghina wal muna was sa'adatul kamilah. Kullul liman yusalli wa yusallimu wa yubariku alaih. Syurga dan nikmat-nikmat syurga, bidadari, segala kesedapan dalam syurga, semuanya disiapkan untuk orang yang berselawat dan salam ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita pun Allahumma salli wa sallim alaihi, Allahumma gitu ya. Nah, ada Allah, tak apa juga Allah pun tak apa, tapi mau selawatlah, moga syurga ke okay? Disediakan untuk orang selawat. Nah. Nah, ini kadang-kadang kita jadi tak faham tu, duduk senyap, ada juga gitu. Nah, macam raya Jumaat tu lah. Sini kalau khutbah untuk khatib nak naik, ada. Untuk bila pergi tukar dia. Innallah, ada. Ada lah. Banyak di kalangan kita tu macam tak ada 31. Nah, hak berat lagi dia kata, bunyi untuk bila kata, innallah wa malaikatahu. Ni telah masuk waktu untuk tidur. Nah, bagi mereka-mereka yang penat nak dengar khatib berkhutbah. Nah, yang sewaktu dengannya. Oh, berat. Padahal tu bila duk ambil tu kat khutbah kata innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Hikayat firman Allah Tuhan cerita sesungguhnya Allah dan para malaikatnya senantiasa sama-sama merahmati Nabi sallallahu alaihi wasallam, menselawat ke atas Nabi. Nah. Selawat daripada Allah dengan makna rahmat. Apa makna rahmat? Dengan makna pemberian Allah serta diangkat peringkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mana? Iaitu peringkat yang paling tinggi sekali di sisi Allah, iaitu syafa'atul uzma. Nah,
asa an yab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Pasti Tuhan raya membangkit oleh Tuhan engkau hai Nabi Muhammad, ha, akan dikau ni pada maqam yang terpuji. Apa maqam yang terpuji? Iaitu syafa'atul uzma, sehingga semua makhluk baru tahu, oh, ini kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah. Itu sebagaimana hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Ibnu Asakir, nah, daripada Salman Al-Farisi. Qala, kata Salman Al-Farisi, habata Jibrilu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, telah turunlah oleh Jibril di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala Jibrilu, lalu Jibril kata ke Nabi, inna rabbaka yaqulu, sesungguhnya Tuhan engkau berfirman hai Nabi Muhammad, in kuntut takhaztu Ibrahim khalila, jika adalah aku telah mengambil olehku akan Ibrahim sebagai teman rapat, faqadit takhaztuka habibah, maka sesungguhnya benar-benar telah mengambillah olehku akan dikau sebagai kekasih. Wa ma khalaqtu khalqan akrama alayya minka, dan tidak ada aku menciptakan akan satu makhluk pun yang nak terlebih mulia di atas aku daripada engkau, tidak ada, engkau yang paling mulia. Wa laqad khalaqtu dunya wa ahlaha, dan sesungguhnya aku buat akan bumi dan penduduk bumi, li'u'arrifahum karamataka wa manzilataka indi, supaya bumi dan penduduk bumi ni tahu mereka itu, kenal mereka itu akan kemuliaan engkau dan kedudukan engkau di sisi aku. Walaulaka ya Muhammad, kalau tidak kerana engkau hai Nabi Muhammad, ma khalaqtu dunya wa ahlaha, tidak aku buat bumi dan penduduk bumi. Ha, bumi dengan penduduk bumi pun Tuhan tak buat. Nah, ada hadis yang lain, apa nama ni, ha, diriwayat oleh Al-Baihaqi dalam Dilalatun Nubuwah, Dalailun Nubuwah, dan Imamul Hakim dalam Mustadrak Sahihaini. Nah, Imam Al-Hakim An-Naisaburi dia hipung hadis-hadis di dalam Mustadrak Sahihaini, hadis-hadis yang menurut Imam Al-Hakim sahih di atas syarat Imam Bukhari dan Muslim. Antara lainnya ialah hadis daripada Umar bin Al-Khattab radhiyallahu taala anhu. Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita, "Lamma tarafa Adamul khati'ata," tatkala mana mengakuilah oleh Adam akan kesalahannya. Yani kesalahan nabi-nabi itu bukan kesalahan dosa seperti kita. Hasanatil abrar sayyiatil muqarrabin. Itu kita mengaji dalam ilmu akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Jadi sebab tu kalau orang tak mengaji ilmu akidah Ahli Sunnah wal Jamaah, dia baca hadis direk, baca ayat Quran direk, mampu kerah dia. Eh? Salah sesak dia. Nah? Bahaya. Itu bahaya. Qala Adam. Nabi Adam kata, ya Rabbi hai Tuhan, as'aluka bihaqqi Muhammadin lamma ghafartali. Aku minta akan dikau dengan haknya Muhammad tatkala mana engkau mengampunkan daku. Tika mengampunkan aku kesalahan aku makan buah holdi di pokok hintah kena turut kemahuan bini aku Hawa dulu. Aku minta kena hak Muhammad lah ya Tuhan. Faqala Allah, lalu Tuhan kata ke Adam, ya Adam, wahai Nabi Adam, kaifa arafta Muhammadan walam akhluqhu, bagaimana boleh kenal Muhammad padahal aku belum ciptakan Muhammad? Tuhan tanya Nabi Adam. Tuhan tak tahu kah? Ha, ni bahaya juga. Sebab tu kalau tak mengaji ilmu akidah ni, jawabnya kafir sambil-sambil baca hadis gitu ya. Oh, dia kata Tuhan pun tak tahu juga. Sebab tu Tuhan tanya Adam, kaifa arafta Muhammad? Bagaimana boleh kenal Muhammad tu hai Adam, walam akhluquhu, padahal aku tak buat lagi? Ha, salah tu. Allah tanya tu bukan tak tahu. Kita kalau tanya memang kita tak tahu sungguh. Nah. Tuhan tanya bukan sebab Tuhan tak tahu. Tuhan Maha mengetahui. Ha? Alimun bi dzatis sudur. Alimun bima ta'malun. Khabirun bima ta'malun. Nah, ilmu Tuhan tidak terdahulu jahil. Tanjizi qadim. Tuhan bersifat dengan pengetahuan, Maha mengetahui Allah, tidak berlambatan dengan mabda' sifatnya. Nah, dulu sedia kala, tidak terdahulu jahil tak. Itu kita mengaji dalam ilmu akidah. Nah, pak Tuhan tanya apa dah Tuhan Maha mengetahui. Tuhan tanya ni supaya kita yang tak tahu ni tahu. Kenapakah Nabi Adam minta dengan Allah keampunan
dengan haknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu tu Adam jawab, qala Adam li'annaka ya rabbi, kerana engkau lah wahai Tuhanku, lamma khalaqtani biyadika, tatak kala mana engkau jadikan aku dengan kudrat engkau, wa nafakhta fiyya min ruhika, engkau tiupkan ke dalam tubuh jasadku ruh engkau, wa rafa'tu ra'si, dan aku angkat kepalaku, fara'aitu ala qawaimil arshi, maka aku tengok pada segala tiang-tiang arsyur rahman, maktuban termaktub tertulis, la ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tertulis tidak ada Tuhan melainkan Allah, dan junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah utusan Allah. Fa'alimtu, kata Adam, maka aku pun tahulah, annaka, sesungguhnya engkau wahai Tuhan, lam tudif ila ismika, tidak sandarlah oleh engkau kepada nama engkau, illa ahabbal khalqi ilaika, melainkan makhluk yang kamu sandarkan namanya kepada namamu ialah secinta-cinta makhluk bagi kamu. Nah, tak ada. Sebab tu nama Nabi Muhammad ni tidak disebut berasingan, melainkan disebut juga sebut nama Allah, sebut juga nama Nabi Muhammad. Nah, tu dalam ayat Quran tu apa dia, wa rafa'na laka zikrak, wa rafa'na laka zikrak, kami angkatkan sebutan nama engkau hai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lagu mana? Nah, rafa'tu zikraka, angkat aku ketika mana disebutkan nama engkau. Tuhan kata, iza zukirtu, bila disebutkan aku, kata Tuhan, zukirta ma'i, disebut juga aku sekali, disebut juga engkau sekali dengan aku. Nah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bahkan kajian satelit ni, zaman dulu ni satelit ni, dia buat kajian, bumi ni tidak pernah sunyi daripada menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan kira hak kecil-kecil macam kita ni. Noh. Hak orang duk azan ni, habis je azan tempat ni, sambung azan tempat lain, tempat lain qomat, tempat lain azan qomat, azan qomat, azan. Dalam azan dan iqamah tak tertinggal nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut. Berarti bumi ni dipenuh-penuhkan dengan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu Allah Ta'ala kata, sadaqta ya Adamu, engkau benar wahai Adam, innahu la ahabul khalqi ilayya, sesungguhnya Muhammad tu pastilah secinta-cinta makhluk kepada aku. Wa iza'altani bihaqihi, kalau mu minta kepada aku dengan haknya, qad ghafartu laka, sungguh benar-benar aku ampunkan akan dikau wahai Adam. Walaula Muhammadun, kalau tidak kerana Muhammad, ma khalaqtuka ya Adam, mumpu aku tak buat wahai Adam. Hadis ni rawahul Baihaqi fi dalailin nubuwati wal Hakim fi mustadrak sahihaini wa sahahahul Hakim. Hadis ni menghukum sahih oleh Imam Al-Hakim. Tak, kalau tok kita Adam tu hai tak buat kalau tak, tidak kerana Nabi Muhammad, anak Adam, cucu Adam, cici Adam, cia Adam, cak cuk cik cak alah bawah ni kita tak tahu nak berapa lapis cak cuk cik cak cuk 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 noh dengan tu Adam. Mimba bil aula tu tak buat kalau tidak kerana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sebab itulah walaupun hadis yang maudhu', hadis Jabir, nah, awal-awal makhluk nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi pun dalam berzanji, nah, apa mukri yang baca berzanji pun sebut, wa usallimu ala nuril mausufi bittaqaddumi wal awwaliyah, wa usalli, aku berselawat, wa usallim, dan aku bersalam, aku mengucap salam sejahtera, ala nur, di atas cahaya, al mausufi, yang disifatkan cahaya tersebut, bittaqaddumi wal awwaliyah, dengan terdahulu dan keawalannya. Itu kan lama kan kata batiniah ismailiah pula, syiah pula kan, nah, nyanyo ke ayah-ayah kita kumpulan berzanji merapa popok syiah pula jadi dah tu ni, jangan duk cepat gaduh tuduh gitu, nah.
awal makhluk ni apakah Allah Ta'ala jadi, itu tidak termasuk min usuliddin, min usulil aqaid, tak termasuk dalam usul dalam akidah. Kena ingat situ sah. Lepas tu min furu'il aqaid, masuk di dalam cabang-cabang pegangan saja. Nah, cabang-cabang pegangan yang mana berlaku khilaf di kalangan ulama. Ada ulama yang berpegang dengan air makhluk pertama, ada yang berpegang dengan qalam, arash, luh mahfuz dan sebagainya, makhluk yang pertama. Dan tidak sikit ulama yang berpegang dengan makhluk yang pertama ialah nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalil mana ustaz? Dalil, dalil secara sahih di dalam Quran dan hadis secara soreh, nah, jelah, itu tidak disebut dengan secara jelah. Nah, lepas tu ada di dalam hadis yang didakwa, ada di dalam musannaf Abdul Razak, iaitu daripada Jabir bin Abdullah Al-Ansari radhiyallahu taala anhu. Konon-kononnya Jabir bin Abdullah tanya kepada Nabi, "Bi abi anta wa ummi, akhbirni an awwal syai'in khalaqahu Allah qabla al-asya." Ha. Demi bapakku, demi engkau dan makku, wahai Rasulullah, khabarkan kepada aku tentang apakah awal-awal makhluk Allah Ta'ala jadikan sebelum Allah Ta'ala jadikan segala sesuatu. Lalu kononnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, awwalu ma khalaqallah nuru nabiyyika ya Jabir, wa minhu khuliqal asya. Dalam riwayat lain, min nurih wa minhu khuliqal asya. Awal-awal makhluk dijadikan oleh Allah ialah cahaya Nabi engkau wahai Jabir, daripada nur Allah. Dan daripada nur tersebutlah, daripada situ, dari kerana nur tersebut dijadikan segala sesuatu. Ah. Hadis ni kata Imam Suyuti dan hampir ijma' ulama muhaddisin, ghairu thabitin, tidak sabit daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maudhu' bahkan. Tetapi maknanya ada mutabaqah dengan hadis-hadis yang sahih. Ingat ada. Mana hadis yang sahih antara lain? Kuntu awwalan nabi fi khalqi wa akhirahum fil ba'ts. Hadis ini sahih. Katanya Nabi, akulah awal-awal Nabi yang diciptakan oleh Allah, tetapi yang terakhir diutuskan oleh Allah. Ha, tengok. Awal dijadikan oleh, awalun Nabi fil khalq, aku awal Nabi pada kejadian. Ha. Dalam riwayat yang lain, ditanya Nabi, mata wajabat lakan nubuwah, mata tadri annaka Nabi, bila engkau sedar bahwasanya engkau itu Nabi, wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawab oleh Nabi, kuntu nabiyan wa adamu baina ruhi wal jasad wa adamu baina tini wal ma. Aku sedar aku sudah jadi Nabi ketika mana Adam, sedangkan Adam belum jadi manusia yang sempurna, di antara tanah dengan air, di antara jasad dengan ruh. Hadis ini sahih, hadis tak dipersoalkan. Jadi mutabaqah maknanya dengan hadis-hadis sahih yang lain. Maka jangan pelik kalau ulama ada memasukkan hadis Abdul Razak di dalam kitab seumpama siar sirah, seumpama kitab Maulid Al-Habsyi, dia panggil Maulid Simtuddura, nah, karangan Al-Habib Ali Al-Habsyi. Kita kadang-kadang tak faham apa ni hadis maudhu' masuk dia ni. Bukan hadis maudhu' itu yang dipegang, tetapi makna yang sahih. Kerana apa sahih? Kerana mutabaqah dengan hadis-hadis sahih yang lain yang dipegang oleh alim ulama. Wa minhu, dari kerananya. Ha, bukan wa minhu min lil ma'khuz, bukan. Ini pun ramai yang salah faham. Ha, mudah-mudahan Allah Taala ampunkan kesalahfahaman. Tutup guru tua kita pun ada salah faham. Dia kata wa minhu khuliqal asya, daripada nur Nabi Muhammad ni dijadikan segala sesuatu. Mana min minhu tu dia pakai makna min lil ma'khuz,
diambil daripada Nur Muhammad, jadilah manusia lembu, kubaya, itik, gajah, rimah, bukit buka, gunung, gana, cakrawala. Lepas tu bewok, ular, ha, anjing, babi, makhluk-makhluk lagu tu. Nur Muhammad juga mana? Ha, kita menghina Nur Muhammad tu bahaya tu. Jadi bukan min tu min lil ma'khuz. Katanya syarah min pada kata min hu khuliqal asya' tu min li ta'lilil hikmah. Yani dari kerana Nabi Muhammad itulah dijadikan segala sesuatu. Mutabaqah dak dengan hadis sahih yang kita baca tadi. Iya. Khalaqtud dunya wa ahliha liyu'arifahum maqamaka wa manzilataka indi. Nah, aku buat bumi dan penduduk bumi supaya penduduk bumi, nah, bumi dan penduduk bumi ni tahu kedudukan engkau dan pangkat engkau di sisi aku. Ayo. Betul. Jadi kerana Nabi Muhammad kita dijadikan. Kerana pangkat Nabi Muhammad supaya kita kenal Nabi Muhammad, kita dijadikan. Nah, dan mutabaqah dengan hadis syafa'atul uzma yang diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim dalam hadis sahih kedua-duanya. Yang terlalu panjang hadis tersebut, kalau kita nak baca, nah, kalau nak tunggu boleh, kalau tak saya tunggu, kita ambil rekah-rekah. Nah, hadisnya panjang, riwayat Bukhari Muslim, as-sahhul kitab ba'da kitabillah sahihil Bukhari wa Muslim. So, sahih-sahih kitab lepas Quran, sahih Bukhari dan Muslim. Hadis ni tentang sayyid apa, al-habibun nabi sallallahu alaihi wasallam, sayyidun nas yaumal qiyamah. Nabi kita ni penghulu manusia pada hari kiamat, iaitu syafa'atul uzma. Ketika mana Nabi Allah Ta'ala bangkit manusia beripung di padang mahsyar. Pendek ni, hamba baca pendek. Lalu manusia ni tergapai-gapai, nak, yang nak masuk syurga pun tak sabar duduk di padang mahsyar. Cepatlah ya Allah, kami tak sabar nak masuk syurga. Hok duduk dengan keadaan nak apa, ahli neraka pun tak sabar nak masuk neraka. Sebab apa? Seksonya ya Allah berenang dalam penuh, dalam peluh, dalam darah, dalam danau. Matahari duduk bergelegak atas kepala, sejekar atas kepala. Kalau neraka pun neraka, cepat-cepatlah ya Allah. Ha, tu. Nah. Padahal neraka tu tak ada boleh nak banding dengan azab di atas pada mahsyar. Azab neraka tak boleh nak banding. Fama asbarahum 'alan nar. Apa yang boleh membuat sabar di atas neraka? Tidak akan dapat sabar walau selahzah, sekelip mata, tak boleh. Ha, maka tatak tu Allah Ta'ala ilhamkan kepada ru'asa innas, ketua-ketua manusia, supaya pergi jumpa dengan para nabi. Lalu manusia pergi jumpa dengan Nabi Adam. Pergi jumpa Nabi Adam. Nah. Fayatunahu fayakuluna ya Adam. Ya Adam, wahai Nabi Adam. Anta abul bashari. Engkaulah bapak manusia. Khalaqakallahu biyadihi wa nafakha fika min ruhihi. Allah Ta'ala jadikan dengan kudrat. Ha? Kudratnya Allah Ta'ala tiupkan pada engkau ruhnya. Wa amaral malaikata fasajadu laka. Allah Ta'ala perintahkan malaikat supaya hormat kepada engkau. Wa askanakal jannata, dan engkau mendiami dalam syurga mula. Nah, ni orang panggil cara adat nak minta. Nah, bukan bakal minta mana gitu, puji dulu. Nah, nak tahu ni, puji dulu, sebut dulu pakat-pakat dia. Itu adat kita nak minta. Nah. Ah, jadi minta lalu tadi gitu. Puji dulu, nak tahu ni. Baiklah awak, dermawanlah awak. Baguslah awak. Nak piti sendiri ah. Ha, baru kena. Bukan kena nak piti. Oh, tak leh nak kita minta, kena puji dulu. Ala tashfa'u lana ila rabb ila rabbika ya Adam. Tolonglah syafaat, ha, kami ni kepada Tuhan engkau wahai Adam. Ala tara ma nahnu fihi wa ma balaghana. Apa tidak engkau lihat ke apa yang kena kepada kami dan apa yang telah sampai, ha, akan kami daripada segala musibah-musibah di atas pada masyarakat. Lalu Nabi Adam jawab, inna rabbi ghadibal yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu. Tuhan aku tak pernah marah pada hari ini akan sebagai marah, ha, yang sebelum ni dan, ha, selepas ni seumpama hari ini dak. Wala yaghdabu ba'dahu mislahu. Dan selepas ni pun Tuhan tak marah seumpama hari ini ni. Wa innahu nahani 'anil syajarati fa asaituhu. Sesungguhnya Tuhan aku pernah tegah aku daripada menghampiri pokok, pokok buah khuldi itulah. Fa asaituhu. Asal sini maksiat, bukan maksiat kan maksiatin ani mukadah.
maka maksiat kami aku akan dia perintah Allah. Nafsi izhabu ila ghairi, izhabu ila Nuh. Begitulah nabi-nabinya semua jawab nafsi masing-masing ini. Gi ke Nabi Nuh, Nabi Nuh gi ke Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim gi ke Nabi Musa, gi ke Nabi Isa. Semua nabi-nabi jawab nafsi. Nah, hanya sahaja bila tiba di hadapan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia kata isfa' lana ila rabbika ya Rasulullah. Ah, tengok. Ni lafaz dari Bukhari Muslim ni. Isfa' lana. Lah ni marah kita nak sebut isfa' lana. Lana syirik. Oh, syirik selalu. Dia tahu apa syirik tu? Apa, jangan minta syafaat dengan Nabi Muhammad. Apa nak minta dengan siapa kalau tak minta syafaat dengan Nabi Muhammad? Mupehe dak syirik tu gapo? Mupehe dak syafaat tu apa? Syafaat ni ialah talabul khairi minal ghairi ilal ghairi. Minta kebaikan daripada orang lain untuk orang lain. Jadi kalau kita minta syafaat dengan Nabi Muhammad, bermakna kita minta Nabi Muhammad supaya Nabi Muhammad minta kebaikan daripada Allah untuk kita umat. Betul tak? Itu makna syafaat. Dia kata jangan minta syafaat dengan Nabi Muhammad. Lepas tu nak minta dengan siapa, tanya dia? Minta syafaat dengan Allah. Aduh. Jadi kalau minta syafaat dengan Allah, pada makna kita minta Allah Ta'ala supaya minta kebaikan daripada Tuhan lain untuk kita gitu. Tu dah ainu syirki. Tu syirik. Ada Tuhan lain daripada Allah mampu memperkenankan syafaat? Tak ada. Allah Tuhan yang memperkenankan syafaat. Maka syafaat diminta kepada Nabi. Nah, kerana syafaat tu talabul khairi minal ghairi ilal ghairi. Ini payah kalau kacik boleh sebut saja syafaat. Orang tanya menatang apa makna syafaat. Syafaat. Oh, sudah. Dia tak reti makna syafaat. Syafaat ni kita minta supaya Nabi minta kebaikan daripada Allah untuk kita umat. Betul lah minta dengan Nabi. Kalau minta dengan Allah, Allah nak suruh minta dengan siapa pula syafaat tu? Eh? Ada lagi Tuhan lain pada Allah? Ada dah. Ini. Jadi hak mana kata syirik isfa' lana, akhirat esok dia pun isfa' lana, tapi tak menasyik lah di dunia ni. Yang menasyik lah isfa', akhirat esok tak ada menasyik lah. Semua isfa' lana ila rabbika ya Rasulullah, syafa'atkan kami kepada Tuhan engkau wahai Rasulullah. Hanya Rasulullah satu-satunya Nabi yang jawab ana laha, aku ahlinya, akulah ahli. Fantaliku, maka Nabi berpaling. Fa'ati tahtal arsy, maka Nabi mendatangi di bawah arsy. Fa'aqa'u sajidan li rabbi, maka Nabi pun bersujud kepada Tuhan. Summa yaftahullahu alayya min mahamidihi, maka Allah bukakan kepada aku, kata Nabi, daripada segala kepujian-kepujian. Kepujian memuji Allah Ta'ala. Wa husni thana'i alaihi, dan segala keelokan puji di atas Allah. Syai'an, akan sesuatu. Lam yaftahu ala ahadin qabli, yang tidak pernah Allah Ta'ala bukakan di atas satu mana makhluk pun sebelum daripada aku. Yang ini Nabi memuji Allah, memuja Allah dengan puji-puja yang tidak pernah mana-mana makhluk memuji Allah. Bunyi lagu mana Ustaz? Tak tahu. Nanti tunggu Nabi sujud di bawah arasy tu. Bila begitu, summa yuqalu, kemudian Allah Ta'ala firman, ya Muhammad, wahai Nabi Muhammad, irfa' ra'saka, angkat kepala engkau wahai Nabi Muhammad. Wasal, minta apa yang kamu nak minta. Tu'tah, aku akan berikan. Wasfa', dan syafa'at kepada siapa kamu nak syafa'at. Tu syafa', aku perkenankan syafa'at engkau. Fa'arfa' ra'si, maka aku mengangkat. Fa'arfa' ra'si, maka aku mengangkat kepala tu. Fa'akulu, maka aku kata, ummati ya Rabbi, ummati ya Rabb. Umatku wahai Tuhanku, umatku wahai Tuhanku. Allah. Ini Nabi Muhammad SAW. Batu kita ni, tak boleh nak tanding cinta Nabi kepada kita. Nah, kita layak cinta Rasul, majlis cinta Rasul, kita cinta ke Rasul. Hak tu syarat sah iman je. Nah, cinta, sebenar-benar cinta ke Rasul ni, sebagaimana Saidina Umar. Saidina Umar ni pernah dia layak ke Nabi SAW. Nah, dia kata, ya Rasulullah, anta ahabu ilayya min kulli syai'in illa nafsillati baina jambayya. Wahai Rasulullah,
mulah paling aku kasih sekali, aku cinta, aku I love you sekali, melainkan diri aku, hak aku, ha? Diri aku sendiri. Ha, maknanya Nabi nombor dua, diri aku, aku I love diriku sendiri itu nombor satu. Ha, itu makna gitu. Nah, Nabi nombor dua. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Lalu Tuhan jawab, Nabi jawab kepada Saidina Umar, la takunu mu'minan, tidak jadi engkau mukmin yang sempurna, hatta aku na ahabba ilaika min nafsika, sehingga aku lebih engkau cinta daripada diri engkau sendiri, wahai Umar. Faqala Umar, maka Umar pun jawab, wallazi anzala alaikal kitaba, demi Tuhan yang menurunkan ke atas engkau Al-Quran, la anta ahabbu ilayya min nafsil lati baina jambaya, sekarang ni katanya Saidina Umar, mulah nombor satu lebih aku cintai, melebihi diri aku sendiri. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ana ya Umar tamma imanuka wa fi riwayatin kamula imanuka, sekarang ni hai Umar, baru lengkap, baru sempurna iman engkau. Allah, kena Nabi nombor satu. An-nabiyyu awla bil mu'minina bi anfusi, Nabi kena nombor satu, lebih utama daripada diri-diri mereka, orang mukmin. Kita hai dok lolo dalilnya kalau sebut nama Nabi Muhammad saat ni, cerita tak ni tok khatib nak naik khutbah, tok bila pergi tukar khutbah, hikayat perintah Allah, hei orang mukmin, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, senyap tak selawat saya kau buta, nak kau adanya membuta tidur tidur lah. Nah, teruknya kita, teruknya kita. Khutbah kedua, khutbah kedua tu sebelum nak berdoa, Allahumma gfirli muslimina wal muslimah. Nah, sebab apakah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tak sunat, tak ada tanya. Allahumma gfirli muslimina wal muslimah sunat, tak ada tanya. Karena Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad sunat semua sekali, bukan tu khatib seorang selawat, semua selawat. Selawat ada apa kita? Dah. Wallahi dah. Tok khatib pun pakai gomor sore selawat. Tak peringat dulu ke jemaah. Paling korang tok khatib kena peringat ke jemaah. Oi, hok tidur. Tuhan suruh dengan perkara yang sangat besar dalam Quran. Bi amrin azim. Nah, liqaulihi ta'ala innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ha. Maka jangan kita pura-pura benar, jangan pura-pura bodoh, jangan pura-pura bangsa tak faham. Tuhan suruh kita berselawat. Mari ucap sama-sama. Sebut sama-sama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. Masing-masing tu kena selawat, bukan masing-masing duk senyap pokok bodoh potok paham gapo Tuhan suruh. Allah biadanya tu Tok Khatib dengan Tok Bila kata, sesungguhnya Tuhan dengan malaikat sama-sama selawat ke Nabi. Hei orang beriman, hei orang percaya dengan Tuhan, selawat, ucap selawat, ucap salam lah oleh muatan Nabi. Kita kapak bibi mulut, kemah, malah selawat. Allah, something mana lagi nak melebihi something ni? Nah, biadab mana lagi nak melebihi biadab ni? Tuhan tak pernah wayak, Tuhan semayah maka mu semayah. Tuhan berzakat maka mu berzakat. Tuhan puasa maka mu puasa. Tak ada. Tapi kalau selawat salam, Tuhan kata aku dengan para malaikat aku, yang mula dengan diri dia sebut dengan isim zahir, bukan isim dhamir. Innallaha, sesungguhnya Allah. Siapa Allah? Mutakallim tu dah. Allah tu hak cakap tu dah. Hak berfirman tu dah. Dia sebut nama dia lah. Senantiasa selawat ke atas Nabi. Kita buat benak senyap. Nah. Kapak yang mulut. Jangan. Mula lepas pada ni berubah buat kita hari Jumaat, tiap-tiap Jumaat sebelum nak Allahumma filil muslimina wal muslimat, au popok kita ni pakai selawat ramai-ramai, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama satu. Nah, kalau tak berani gitu, tu imej kena main peranan, tu khatib kena main peranan, sama-sama ucap dengan saya, Allahumma salli ala,
Oh, Allahumma salli wa ala sayyidina Muhammad. Itu. Lepas tu Allahumma gfilil muslimina. Baru amin. Itu ke? Nah, aku tu. Baru betul. Alamatu ahli sunnati wal jamaah kasratus salati ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Katanya di dalam kitab Qaulul Badi' fi fadailis salati ala al-habib syafi' Imam Ja'far. Nah, siapa? Aduh. Imam Ja'far cicit Nabi sallallahu alaihi wasallam tu. Nah. Imam Ali Zainul Abidin. Ha, itu. Imam Ja'far tak? Ali Zainul Abidin. Ali bin Husain bin Ali bin Abi Talib. Dia kata apa? Tanda Ahlus Sunnah wal Jamaah ialah banyak berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu. Maka mudah-mudahan pukul 9 lebih dah ni boleh dah kita berhenti dah. Sebab Ustaz Fitri kata ada jamuan. Jadi kalau tak ada jamuan kita boleh lebih banyak lagi. Pukul 11, pukul 12 pun tak apa. Dengan sorak-sorak gini pun apa kalau bab ceramah ni gak sudah. Tak khabar dah lah. Boleh mikrofon ni bahaya. Nah. Boleh tapi oleh kerana ada jamuan makan ambo bimbang takut makanan tu terlalu sejuk. Jadi kita makan pun tak selera kembung perut nanti makanan sejuk. Jadi mudah-mudahannya hak kita dengar pada malam ni dapat manfaat untuk kita. Nah. Amin. Nah, jadi nah mudah-mudahan kita semuanya pupuk jiwa kita, hati kita supaya kenal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak cukup dengan hak fardu ain. Tapi hak fardu ain itu wajib pokok mana pun. Kita mengaji ilmu akidah. Ini. Hak pertama makrifatun nabi dalam ilmu akidah. Kemudian itu dipanggil makrifatu ammah. Kemudian nak makrifatu khassah kena tambah lagi mengaji kenal Nabi Muhammad. Mana? Ilmu sirah an-nabawiyah. Jangan tinggal. Walaupun tidak wajib, neh, tapi nak pupuk jiwa kenal Nabi Muhammad. Karena kalau kenal kita tu khassah, mahabbah kita juga khassah. Kalau kenal kita tu ammah, maka mahabbah kita tu ammah. Karena kenal tu pokok dia. Al-ma'rifatu syajarah wal-mahabbatu samarah. Pokoknya kenal, baru ada hasil pokok buahnya cinta. Kalau kenal kita tu khusus, maka cinta kita pun khusus. Maka nak tambah lagi cinta yang khusus, kena kenal yang khusus. Mana? Kena belajar ilmu sirah an-nabawiyah. Kena belajar ilmu syama'ilur rasul, syama'il Muhammadiyah seumpama. Kena belajar ilmu dalailin nubuwah. Dalil-dalil kenabian Nabi. Jangan duk cakap kata Nabi Muhammad ni masa dilantik jadi masa diberanak tu tak ada apa-apa kelebihan pun supaya Muhammad kapun tu kapun ni ada mamak kapun ni. Astagfirullahalazim. Itu menyebabkan cedera pada akidah tentang ketuhanan itu. Bukan tentang kerasulan saja. Mana? Seolah-olahnya Tuhan tak tahu gapo pun siapa nak jadi Nabi akhir ni. Umur 40 baru Tuhan tengok ramai-ramai dari mana penduduk Mekah berjuruh. Abu Lahab jahat. Abu Jahal jahil. Nah, tengok-tengok Muhammad apa berjuruh malik ni. Muhammad lah aku latih jadi rasul. Maknanya Tuhan tak tahu ke mana? Sebelum umur 40 Tuhan tak tahu. Sebelum dunia ni Tuhan buat Tuhan tak tahu Nabi yang terakhir ni Muhammad. Berat cakap apa itu tu. Eh? Ha. Maka kena mengaji dalam ilun nubuwah. Ha. Nabi memang umur 40 gezek jadi Nabi Rasul. Tapi sebelum umur 40 diberi irhas, diberi dah keistimewaan. Ada dalil-dalil, ada banyak orang panggil dalil-dalil kenabian Nabi sebelum Nabi itu dilahir, selepas Nabi dilahir dan ketika mana Nabi ditabalkan menjadi Rasul. Kena mengaji ilmu dana ilmu nubuah. Yang terakhir kena mengaji khosaisun nabawiyah, perkara-perkara yang dikhususkan kepada Nabi. Bila kita mengaji lima perkara ni, mudah-mudahan terpupuklah hati kita tu kecintaan terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak cakap mudah-mudah tentang hak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak memanggil nama Nabi Muhammad dengan ya Muhammad. Oh, tak panggil gitu. Nah, astagfirullahalazim. Panggil wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tok guru hamba almarhum Tuan Guru Haji Abdul Hamid bin Haji Saleh qaddasallahu sirrahu. Dia marah kalau orang panggil ya Muhammad. Oh, marah. Walaupun baca Quran, kul huwallahu ahad. Kul pi'ama. Katakanlah. Ada dhamir mustatir dalam itu. Hei siapa? Hei Muhammad. Jangan. Allah tak pernah panggil ya Muhammad dalam Quran.
Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Sekalipun kita nak terjemah tafsir, mesti kita kena ikut akhlak nabi, akhlak Allah terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul, katakanlah wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, mudah-mudahan kita tersemua ya, benar-benar umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tidak diharamkan oleh Allah untuk melihat wajah Nabi Muhammad di akhirat kelak, hatta di dunia ni sekalipun, walaupun satu lahzah sebelum kita mati, dan kita tidak disekat oleh Allah untuk minum haud kautsar, air telaga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tidak akan kita dahaga selama-lamanya kalau kita dapat minum walau seteguk. Dan kita termasuk umat Nabi Muhammad yang dapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nak harap dengan ilmu amalan kita, Allah, jahilnya kita, jahatnya amalan kita, tapi mudah-mudahan dengan syafaat Nabi Muhammad SAW berjaya lepas kita daripada api neraka, masuk selamat kita, aman di dalam syurga. Dan itulah kebahagiaan yang sejati. Laisa sa'idu limad dunya hulitu sa'iduhu. Bukanlah bahagia ni orang dapat bomi sebuti milik dia seorang, bukan. Mukaya lagu mana pun bapak bomi sebuti milikmu, bukan bahagia. Innamas sa'idu liman yanju minan nar. Kebahagiaan sejati ialah orang yang dapat kelepasan daripada api neraka Allah. Mudah-mudahan syafaat Rasul kita dapat lepas daripada neraka Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Yu'til hikmata man yasha' wa man yu'tal hikmata faqad khairan kathira wa ma yazakkaru illa ulul albab. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma lam na'lam. Wa nas'alukal jannata wa ma yuqarribu ilaiha min qawlin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad, wa na'udzu bika minan nar wa ma yuqarribu ilaiha min qawlin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad, wa nas'aluka min khairi ma salaka 'abduka rasuluka nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqqihna 'ilma asy-syari'ati wal ma'rifati wat thariqati wal haqiqah, wasta'malna biha bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين.